US mungkin boleh buat something dengan hempuk 200% tarif dekat China tapi AS lupa yang sebelum dia start merasa duit Yahudi Rothschild US duk mengemis duit seorang APEC China yang muka macam di Chonghui tapi lagi kaya daripada Rothschild dengan menegak Teh waktu kurun ke-19, Teh ni komoditi level-level macam minyak zaman sekarang kalau kena perang untuk nak dapat daun Teh Orang sanggup perang Tambah pula antara yang memburu daun teh ni Syarikat Inggeris teragung Yang pernah jajah kita Demi emas dan timah tanah Melayu Syarikat Hindia Timur Inggeris Dia pun beraya nakkan teh Cina ni Sebab orang Eropah waktu tu Duk ketagih Kevin nak yak teh British main tanah Melayu boleh lah Dia pun buat rempah ikut suka pijak kepala orang kampung Tapi dengan Cina yang bapak besar Dia pun tak boleh buat ikut suka kepala mereka Sebab British waktu tu, tu ada masalah yang sama Macam US hadapi sekarang Impor barang dari China banyak sangat. Compare dengan apa yang dapat ekspor pi ke dalam China. So dia decide nak hantar seorang wakil raja nak nego dengan Maharaja China. Delegate British waktu tu ni dah prepare 600 kotak hadiah dengan nak flag senjata kapal perang depa paling canggih, siap dengan satu planetarium semata-mata nak impress Maharaja dan pedagang-pedagang China. Dengan harapan China mau lain import banyak sikit barang British. Tapi sampai sampai depan pintu istana kota larangan, Maharaja China buat gampang sidai depa seminggu lebih. Maklum kat wakil kedutaan pun tak Tahu-tahu dia pilih port kat istana simpanan panas Sebelum dia panggil mengadap kat tengah tanah gersang mana orang pun tak tahu Tu pun sebab British Chong kata Mai semata nak hantar hadiah birthday kat Maharaja Bukan nak cakap pasal trade agreement So dia pun ingat Maharaja akan lembek tengkok lah Lepas dia pun melutut depan Maharaja Tahu-tahu dia halau balik walaupun British try sogok dia dengan Mai Surat rasmi dari Raja British waktu tu King George the Siap duduk dalam kotak Mai bertatah belian Maharaja Cina keling pun tak Jauh sekali baca Cina hina British macam tu saja. Sebab Maharaja Cina ada satu doktrin yang dia raja lantikan syurga cawangan bumi Dialah raja seluruh dunia buat apa nak dengar cakap raja dari negara yang duk melutut kat dia untuk teh lain level tapi instead of my China waktu tu sebenarnya tengah ketandusan dan kempunan silver sebab silver dah jadi currency paling dominan dalam China maka British tak ada lubang lain selain kena korek kat silver untuk terus ada urusan trade dengan China sebab British bukan nak teh China saja. tapi British nak satu lagi benda yang manufacturing China je yang ada kepakaran untuk buat benda tu waktu tu iaitu handcrafting dan skill kopi ori orang China. Ya, dari 300 tahun dulu pun memang China dah champion manufacturing barang kopi ori. Cuma dulu depa kopi design porcelain, kain sutra dan barang-barang silver yang macam tekor lah Tapi British Empire punya besar ni pun China letak syarat macam-macam kalau depa nak ambil teh China. Salah satunya orang putih diharamkan belajar bahasa China, tak digelakkan bersembang dengan orang tempatan, even bawa isteri mai duduk di China pun tak boleh. Dua syarat ni mungkin masalah kecil je tapi masalah besarnya duduk di syarat yang ketiga mereka hanya boleh ambil barang melalui 13 dragon yang duk kontrol pelabuhan Canton waktu tu yang dipanggil Chohong dan dalam 13 dragon Chohong tu lah ada seorang yang kaya dia bawah sikit daripada korun apek yang muka macam Lee Chong Wei tadi tu Nama dia Hokua Hokua ni punya kaya Sampai waktu pelabuhan kantun terbakar tahun 1825 Orang boleh nampak duit perak yang disimpan dalam rumah dan gudang simpanan dia Meleleh keluar jadi sungai Tapi duit bergunung tu sudah pasti bukan main dari jual teh sajalah Sebab dia ada satu bisnes lain bisnes buat duit dengan duit cuma kalau Yahudi kita panggil bank dia Cina kita boleh panggil Ahlong lah kot tapi dia bukan Ahlong yang bagi pinjam kat Marhan untuk beli sofa buy now pay later dia hanya serve macam-macam jerung je dan jerung yang paling menguntungkan duk buat loan dengan dia syarikat Hindia Timur Inggeris tadi dari situlah harta dia makin berganda tapi masalah dia dia orang menega kalau klien dia satu ni kalah perang ke kena rembat dengan sotong ke tengah laut sakit kat dia so mau tak mau dia kena ada satu contingency planning waktu ni lah dia decide yang dia kena start melabur di ranah yang bertuhankan harta negara yang akan beranang wang mah bersayap wang kertas di abad 21 Amerika Syarikat so apa Hocko ni buat dia pergi berkawan dengan seorang merchant dari US nama Warren Delano dan seorang trader lagi John dari keluarga Forbes dengan Warren dan Forbes ni lah duit Hocko start berbudi kepada infra dan ekonomi US Lumuh orang batu rail kereta api dan kilang-kilang manufacturing kat US waktu tu hampir semua ada cap jari duit dah tapi malangnya dua orang ni jugalah yang merosakkan orang China dengan dadah candu ataupun opium lepas dia payah sangat nak korek silver so bersama-sama dengan British sebagai tukang spaide idea dan supplier opium dia jual candu seluduk dalam China untuk dapat duit perak orang China dan pusing duit tu untuk beli teh secara halal inilah yang mencetuskan perang opium detail pasal perang opium ni panjang ni yang boleh cari dalam buku Imperial Twilight jadi kalau kita nak like tempat cerita duit hokor ni dengan perang dagang China US sekarang China dulu mungkin ada seorang je hokor tapi sekarang dia ada beribu orang macam Hoko dalam bentuk Jack Ma dengan Alibaba Alan Zung WeChat Ren Zeng Fei Huawei Mahua Tencent Xiaomi BYD DeepSeek dan beribu deringa-deringa baru yang beranak setiap hari sampai Apple sebagai syarikat terkaya dunia pun admit dia pun boleh lingkup kalau tak ada industri manufacturing dan skill craftsmanship daripada China dan kita pun tahulah yang manufacturing China nak sampai ke level ni bukan setahun dua punya effort tapi dah 3 ke 400 tahun untuk bertukang yang mungkin start dengan kopi barang orang je tapi bila teknologi transfer cycle tu lengkap Mereka dah boleh buat dan produce barang mereka sendiri Dengan syarat mau belajar ilmu baru Cuma kita mungkin mustahil nak jadi manufacturing giant macam China Tapi at least kita boleh tiru cara mereka move on Daripada romantism sejarah yang lebih-lebih -lebih Hidup pada realiti semasa Dan start akui kekurangan dan kekuatan kita yang berlaku pada masa lampau So mereka boleh start belajar ilmu-ilmu inovasi baru Walaupun ilmu tu main daripada musuh utama mereka US. Dan China ajak kita untuk maju dan tidak ditindas kita kena jadi bangsa pencipta bukan saja bangsa pengguna.